Assalamualaikum dan selamat pagi pelajar-pelajar, bertemu kita sekali lagi untuk minggu yang keempat untuk minggu keempat persekolahan dan minggu yang ketiga untuk belajar tentang subjek pendidikan seni visual. Okey ya. Subjek pendidikan seni visual kita belajar dah masuk minggu yang ketiga. Okey ya. Jadi harapan cikgu, pelajar-pelajar, pertama sekali tahu subjek apa yang kita belajar? Pendidikan seni visual. Tingkatan berapa? Tingkatan 1. Okey ya, awak baru saja habis UPSR, naik sekolah menengah, tingkatan 1, belajar subjek-subjek yang diajar di sekolah, iaitu subjek pendidikan seni, seni visual, pendidikan seni visual. Okey ya, kalau dulu masa sekolah rendah pun awak belajar juga, awak belajar seni ya, pendidikan seni visual, tapi itu sekolah rendah. Okey, sekarang ni sekolah menengah. Sekolah menengah kita perbanyakkan sikit dia punya isi kandungan pelajaran dia. Okey ya. Okey, kita akan belajar apa? Okey, kita akan belajar tentang seni visual. Visual ni ialah melibatkan yang pertama sekali panca indera mata. Okey ya. Sebab tu sengaja cikgu letakkan gambar. Gambar apa ni? Okey, pandai ya, gambar mata, panca indera mata, iaitu panca indera manusia yang amat penting dalam kehidupan, dalam kehidupan kita. Kita kena pastikan benda-benda yang penting macam ni kita jaga, kita jaga dia. Macam cikgu jaga-jaga pun bila dah umur dah meningkat ni, terpaksa lah pakai ini. Apa benda ni? Cermin mata. Bila buang cermin mata, dia akan nampak. Nampak juga, tapi sedikit kabur. Tapi kalau nak bagi jelas, tambah dengan aksesori cermin mata. Okey, pastikan kita jaga mata kita. Kita jaga panca indera mata kita sebab ianya mempunyai peranan yang penting dalam kehidupan manusia. Bayangkan jika kita tidak atau kita kehilangan panca indera ini, kita tidak ada nikmat visual, tidak ada kenikmatan visual. Nak tengok tak nampak, dengar orang cerita saja entah betul entah kan tidak. Okey, jadi kita jaga. Bukan ada jual di kedai basikal spare part, tak ada spare part. Okey, hari ini kita akan masuk kepada aktiviti belajar. Kalau 2 minggu lepas, cikgu dah ajar awak tentang mata pelajaran pendidikan seni visual. Tajuknya ialah perkembangan seni visual di Malaysia. Bidang yang saya telah ajar ialah sejarah dan apresiasi seni. Jadi itu yang saya telah ajar dengan awak sepanjang pertemuan kita 2 minggu yang lepas. Kalau awak ada masa, awak ulang tengok lagi bahan dalam video yang saya hantar tu. Itu merupakan ilmu-ilmu yang awak kena kuasai berkaitan dengan mata pelajaran pendidikan seni visual. Tajuknya perkembangan seni visual di Malaysia di bawah bidang sejarah dan apresiasi seni. Okey ya. Setakat ini boleh faham? Boleh ingat balik? Boleh awak imbas kembali perkara-perkara yang saya telah ajarkan kepada awak? Macam inilah cara saya mengajar pun. Saya duduk, saya ajar awak berkaitan dengan satu tajuk ke satu tajuk. Awak pula duduk, belajar. Kemudian belajar pula secara individu. Tidak ada gangguan.
bagus saya rasa kaedah sebegini ya, sebab membolehkan awak yang pertama memahami dengan lebih mendalam. Kita kena faham seni visual tu, kita kena faham subjek seni ni, kena faham. Faham apa? Faham kandungan dia. Kandungan dia apa dia? Okey, tingkatan satu ni kita belajar tentang perkembangan seni visual di Malaysia. Mula-mula sekali, cikgu akan dedahkan awak dengan bidang seni, sejarah dan apresiasi seni. Mengapa? Kita kena tahu benda tu. Kalau kita nak tahu kehebatan kita, kita lihat sejarah kita. Datuk kita siapa? Nenek kita siapa? Bapak kita siapa? Barulah kita tahu, oh aku rupanya keturunan daripada Datuk Panglima Misai. Contohlah katakan. Okey. Ada soalan? Okey, kita teruskan lagi. Hari ini kita akan buat sedikit aktiviti pelajar, di mana pelajar bila kita belajar, kita dah dibagi tahu, kemudian kita dah faham. Bila kita dah faham, kemudian kita boleh buat pencarian bahan ataupun eksplorasi bahan. Lepas itu kita kena test sikit. Kita kena buat aktiviti sikit. Contohnya katakan awak boleh main bola, dah dilatih untuk menyepak bola. Kemudian kita test sepak bola awak tu kuat ke tak kuat. Boleh pergi sampai berapa kilo boleh pergi awak sepak. Okey ya? Laju mana awak sepak tu? Okey ya? Kalau perempuan, kalau main apa ni, bola jaring. Kita dah diajar tentang bola jaring. Bagaimana bola dia, jaring dia macam mana. Kemudian kita diajar tentang kemahiran-kemahiran dia. Sekarang kita nak buat aktiviti sikit. Macam mana aktiviti tu? Okey ya. Sebelum kita buat aktiviti tu, cikgu akan ulang sikit berkaitan dengan apa yang dah kita buat. Okey ya. Aktivitinya beginilah. Ini masa PKP. Tak ramai. Tak ramai. Jadi aktiviti mungkin seorang ataupun berdua. Okey, kalau tapi yang pasti awak akan ada orang di keliling awak. Kalau awak tu adik, awak akan ada abang, awak akan ada kakak. Kalau ada abang dua orang, dua oranglah, ada kakak tiga orang, tiga oranglah duduk keliling awak. Okey? Kalau tak ada keliling pun, awak duduk di bilik awak, dia orang duduk di dapur. Makan nasi lemak ke, makan bihun ke, makan mi goreng ke, apa ke benda ke? Kemudian ibu, ibu kata okey, ada kelas, okey ambil, ambil alat, alat apa? Kalau awak ada laptop, pakai laptop. Kalau awak ada desktop, pakai desktop. Kalau awak ada handphone, pakai handphone. Kalau awak ada tab, pakai tab. Sekarang ni macam-macam alat yang kita boleh guna yang menghubungkan guru dengan pelajar. Ya, tak ada masalah. Cikgu duduk di rumah. Cikgu ajar awak, awak duduk di rumah awak. Awak boleh faham lagi, masih boleh menerima. Masih boleh menerima, jangan risau. Yang penting data kena ada. Kalau tak ada data susahlah. Data internet, okey ya. Bapa parti saja, mak duduk sepi awak. Okey, ini buat apa ni? Okey, cikgu suruh buat macam ni. Okey, buat macam mana? Mak tak fahamlah. Jadi mak sebagai guru yang nombor dua tu, dia akan jelaskan dengan lebih bagi awak faham. Okey ya. Okey. Setakat ni boleh? Okey ya. Okey, cikgu akan teruskan lagi dengan okey, apa yang wajib pelajar kuasai? Ya, biasalah. Bila kita belajar, ada benda yang kita kena kuasai. Benda-benda yang awak kena kuasai ni bukan benda biasa-biasa. Benda inilah yang akan kita jadikan sebagai panduan kita bila kita nak belajar dan nak menjawab soalan nanti. Iaitu pertama sekali, orang dah bagi tahu kat kita. Dalam kes ini, cikgu dah bagi tahu dekat awak. Cikgu bagi tahu pendidikan seni visual. Okey, tingkatan berapa? Okey, tajuk apa? Bidang apa? Jadi awak pun dengar, oh macam ni, oh rupanya begini, awak dah tahu.
Bila awak tahu, kemudian cikgu pun bercerita setiap benda yang dalam buku tu satu persatu. Cikgu jelaskan, cikgu huraikan, cikgu bagi contoh. Okey, bila awak dah tahu, awak pun boleh faham. Okey, melalui benda-benda yang kita tahu tadi, bila kita dah faham, okey, kemudian kita nak memahamkan lagi, mengukuhkan lagi kefahaman kita tu, kita buatlah sedikit apa ni homework. Pergilah buka engine, search engine untuk internet yang popular, Google lah. Buka Google, okey, tengok. Okey, cikgu sebut tadi benda-benda ni. Okey, type tengok, lepas tu keluar. Betul macam ni. Macam ni. Okey, ya. Itu sekarang. Ada perpustakaan di rumah. Google tu macam kita punya perpustakaan besarlah. Segala benda yang kita tak tahu, kita boleh rujuk di situ. Segala jenis ilmu, disiplin ilmu, bidang ilmu, kita boleh rujuk Google. Okey? Itu kelebihan awak belajar pada masa sekarang. Zaman cikgu dengan ibu, ayah, datuk awak dulu ni, kami tidak ada kemudahan yang sebegini. Kalau nak membuat rujukan untuk sesuatu benda yang kami belajar, kami kena pergi mana agak-agak awak? Pandai. Boleh pun jawab. Pergi ke kutub kanah. Tanya ibu, ayah, kutub kanah tu apa dia? Ataupun perpustakaan. Orang putih panggil library. Pergi situ. Banyak buku di situ. Ambillah buku yang kita tahu, kita buat rujukan. Kita tahu, kita faham, kita kukuhkan lagi kedudukan kepahaman kita tu dengan membuat eksplorasi. Itu yang saya katakan eksplorasi dari ini. Awak boleh tengok cari-cari bahan untuk mengukuhkan kepahaman awak tu, sama ada melalui media elektronik ataupun media cetak. Contoh macam kita sekarang ni. Ini media elektronik lah ni. Iaitu kita bersemuka melalui menggunakan alat dia ialah komputer kita, laptop ke, desktop ke, tab ke, apa tu, handphone ke, apa benda ke. Banyak benda yang kita boleh guna. Kemudian ataupun kita boleh buat rujukan daripada media cetak. Boleh buka buku, buka majalah, jurnal, artikel, bergambar ataupun tidak bergambar. Kita boleh tengok macam-macam dalam tu. Benda-benda yang boleh kita buat rujukan, kita boleh buat eksplorasi untuk nak mengukuhkan lagi kefahaman kita tentang sesuatu benda yang kita tahu. Itu yang saya nak awak kuasai. Lepas tu bila kita dah tahu, dah faham, tahu macam mana nak membuat eksplorasi untuk nak mencari bahan, barulah kita membuat apresiasi. Kita buat projek, kita bercerita tentang benda yang kita buat tu berdasarkan pengetahuan kita, kefahaman kita tadi ni. Okey, itulah kelebihan kita belajar. Bukan setakat untuk subjek pendidikan seni visual saja. Disiplin ilmu sebegini awak kena terapkan juga untuk subjek lain. Awak belajar geografi, awak tahu tentang bentuk muka bumi, awak faham tentang bentuk muka bumi, awak buat kajian, buat eksplorasi tentang bentuk muka bumi. Lepas tu awak buat bentuk muka bumi, awak ceritakan bentuk muka bumi tu sebegini, sebegini, sebegini. Sama saja disiplin dia. Ataupun awak belajar tentang pandang darat budaya. Apa itu pandang darat budaya? Awak tahu, diceritakan oleh guru. Awak faham melalui penceritaan oleh guru. Awak buat eksplorasi. Kemudian awak buat satu projek yang berkaitan dengan pandang darat budaya. Ceritakan balik. Disiplin ilmu ini bukan sekadar seni saja. Awak boleh pergi sampai ke ilmu-ilmu yang lain juga. Jadi pelajar-pelajar, harapan cikgu agar kamu boleh mengambil benda ini sebagai awak punya panduan bila nak belajar. Cikgu tahu pelajar-pelajar yang depan saya ni adalah pelajar-pelajar yang hebat. Penuh dengan motivasi untuk belajar. Setiap hari tak sabar menunggu cikgu hantar bahan untuk awak belajar. Kemudian awak buka saja
Kemudian bila buka saja, dengar perkataan Assalamualaikum dan Selamat Pagi, tahu dah Cikgu Nasruddin dah masuk kelas. Kemudian awak pun dengar ilmu apa yang nak disampaikan. Okey ya. Minggu ni adalah minggu aktiviti pelajar. Jadi dengarlah Cikgu bercerita tentang benda-benda yang sepatutnya awak tahu, yang kita telah buat, yang kita telah diberitahu, yang kita dah faham. Okey ya. Aktiviti pelajar ni macam cikgu kata tadilah. Diperkenalkan dengan permainan bola jaring. Kemudian kenalkan alat-alat yang berkaitan dengan permainan bola jaring, bola dan jaring dan gelanggang. Lepas tu buat aktiviti, buat latihan, cikgu ajar macam mana cara nak membawa bola tu, boleh sepak ke, boleh pegang. Lepas tu kita buat aktiviti sikit. Okey, macam tu lah cerita ni. Kita buat aktiviti sikit. Okey. Cikgu nak ulas balik. Tadi cikgu beria-ria bercerita tentang pelajar-pelajar kena tahu, pelajar-pelajar kena faham, pelajar-pelajar kena boleh membuat eksplorasi bahan, dan pelajar boleh membuat bahan itu dan boleh bercerita tentang bahan itu. Jadi, awak kena tahu tentang apa, faham tentang apa, eksplorasi tentang apa. Kemudian awak boleh membuat apa, projek awak buat apa. Okey, inilah yang cikgu dah kumpulkan. Awak kena tahu tentang tajuk dia tadi, iaitu perkembangan seni visual di Malaysia. Okey, apa kaitannya seni visual? Apa itu seni visual? Cikgu dah tunjukkan tadi gambar. Gambar apa? Lukisan apa tadi ni? Drawing yang cantik tu. Mata. Okey, mata itu adalah merujuk kepada visual, iaitu penglihatan. Visual ini adalah berkaitan dengan kita punya panca indera mata, iaitu kita melihat. Bayangkan kalau kita tidak ada panca indera mata, mata kita cedera. Mata kita buta. Mata kita tak boleh melihat. Jadi hilanglah nikmat visual awak tu. Tidak adalah seni visual. Awak hanya boleh sentuh saja. Nak kenal sesuatu benda tu, sentuh saja. Okey, pernah dengar cerita 7 orang buta dengan gajah? Okey, orang buta yang pertama dia sentuh belalai gajah. Gajah ini macam ular, dia kata. Panjang ni, Kemudian orang buta yang kedua dia sentuh ekor gajah. Kecil aja, berbulu. Orang buta yang ketiga sentuh kaki gajah. Macam pokok kayu besar. Sebab mereka tidak ada nilai ataupun tidak ada panca indera visual. Jadi mereka ada sentuhan. Jadi kita ni ada dikurniakan dengan panca indera visual, mata kita jagalah. Kita kena jaga mata kita. Okey, dan pastikan ia yang sentiasa berada dalam, orang panggil on the top, dalam keadaan yang baik dan terperihara dan boleh digunakan bila-bila masa. Okey, jadi itu visual. Jadi seni visual, seni yang berkaitan dengan penglihatan. Kita melihat dan kita boleh menilai. Kita tengok apa. Okey, tentang apa tadi. Lepas tu kita boleh buat eksplorasi, kita boleh buat dan kita boleh bercerita tentang apa. Yang pertama sekali ialah tentang bidang seni visual. Okey, bidang seni visual. Kalau ikut imbas balik perkara-perkara yang lepas, yang telah cikgu tunjukkan, tontonkan, terangkan. Okey, jadi ada 4 bidang yang kita tahu, yang kita wajib tahu berkaitan dengan seni visual, iaitu yang pertama seni halus. Ada lagi 2 tau, cikgu tak terangkan lagi tau di bawah bidang seni visual. Hari minggu, 2 minggu ni cikgu nak cerita tentang seni halus dulu. Perjumpaan akan datang, baru cikgu akan masukkan. Yang kedua tu apa dia? Kemudian yang ketiga tu apa dia? Ni cikgu nak terangkan satu-satu biar awak boleh faham. Okey, minggu depan cikgu akan masukkan yang bidang seni visual yang kedua dan ketiga, mungkin cikgu akan rangkumkan. Tapi untuk 2 minggu yang lepas,
cikgu masukkan tentang satu sahaja, iaitu seni halus. Boleh faham ah? Okey ya, dia ada tiga, cikgu baru ajar satu, baki lagi dua, minggu akan datang. Cikgu yang dah ajar satu tu apa dia? Seni halus. Okey, seni halus ni pun ada banyak. Bawahnya ada empat perkara yang awak kena faham, iaitu cikgu dah tunjukkan melalui pelajaran-pelajaran yang lepas. Okey, cikgu tunjukkan itu sebenarnya itu adalah merupakan perkara-perkara basic sahaja. Bila awak tengok, oh awak tahu, kata oh macam ni. Lukisan, awak tengok video tentang lukisan. Kita lukis harimau kumbang ataupun citah. Citah, ha? Citah, ha? Okey, kita lukis citah macam mana. Okey, lukis tu guna apa? Kita panggil dia media. Media apa yang digunakan? Cikgu sengaja nak dedahkan dengan awak dengan istilah-istilah yang seni macam ni. Contohnya media. Media ni ada berapa jenis media? Okay, kita akan tengok pada pelajaran akan datang. Yang kedua, surface. Surface ni adalah permukaan dia. Permukaan dia. Apa dia surface yang kita gunakan? Surface, ha? S-U-R-F-A-C-E, permukaan. Ha? Apakah surface yang kita boleh gunakan bila kita nak menghasilkan karya-karya seni? Okey. Kemudian yang ketiga, alat. Alat. Yang keempat, bahan. Ini adalah merupakan istilah-istilah seni yang cikgu cuba terapkan secara tidak langsung melalui cerita-cerita yang cikgu sampaikan tentang subjek. Okey, kita tengok lukisan dulu. Cikgu dah bagi awak tengok video berkaitan dengan lukisan. Awak dah tengok dah macam mana video itu memaparkan lukisan tentang seekor haiwan, iaitu citah. Okey, awak pun tengok, oh awak faham. Okey, yang kedua, cikgu dah tunjukkan juga video tentang seni halus yang kedua, catan. Dia mewarna lukisan. Kemudian yang ketiga, arca. Arca tu sebenarnya itu adalah merupakan asas. Cikgu nak bagi awak tahu bahawa arca ini adalah merupakan sesuatu yang berbentuk 3D. Contoh yang saya bagi tu contoh yang paling simple saja. Sebenarnya bila kita buat arca melalui olahan idea kita, benda yang cikgu tunjukkan tu kita boleh olah lagi. Kita boleh gubah lagi. Ya? Tanpa menghilangkan identiti. Contohnya kalau awak lihat di situ arca yang reka bentuk 3D yang cikgu pamerkan di situ adalah kereta kebal ataupun kereta tank. Okey, awak boleh tahu kereta tank tu, okey, dari segi pembuatannya macam mana? Okey, arca macam itulah, pembuatannya macam itulah. Kita menghasilkan sesuatu benda yang berbentuk 3D. Tetapi untuk arca yang baik, kita kena olah dia dulu kereta tank tu. Kita olah dia, kita buat olahan, kita modification, kita modify dia. Saya harap awak boleh faham bila istilah modified ni maksudnya kita modified sesuatu objek tu dengan kreativiti kita, idea kita, dia akan jadi satu benda yang menarik berbentuk 3D. Kalau catan yang lukisan ni 2D saja, tapi kalau arca 3D, 3D, yang mempunyai subjek yang mempunyai bentuk. Arca ni dia ada bentuk dia, dia ada ruang dia. Dia ada tekstur dia ataupun jalinan dia. Okey, ya? Dia ada elemen-elemen garisannya yang tersendiri diolah melalui idea kita. Okey? Itu arca. Kemudian cikgu juga paparkan, kenalkan awak dengan cetakan. Cetakan yang kita tengok tu cetakan yang mudah saja, iaitu cetakan stensil, ha? Cetakan stensil, ha? Stensil. Di mana kita ambil kertas, keping kertas yang tebal, kita lukis, kita tebuk-tebuk-tebuk lubang dia. Lepas tu kita ambil warna, kita guna kaedah capan, kita ambil spray, kita cop-cop-cop-cop warna dia tu. Okey, dapatlah. Okey, satu karya. Okey, itu merupakan bidang seni halus. Bidang tu semua seni halus. Jadi cikgu harap lepas ni, bila cikgu kata okey, buat lukisan, okey, awak dah tahu, dah faham, boleh buat dah. Cikgu kata, okey, kita akan buat catan. Okey, awak dah tahu macam mana kita lukis, kita warnakan dia. Okey, minggu ni kita nak, kita buat arca. Kita belajar tentang arca. Kita akan buat arca. Okey, saya nak awak buat satu arca. Okey, awak tahu macam mana. Awak arca macam ni, macam ni, macam ni. Okey, kemudian cetakan. Cetakan
Ambil kertas, ambil pisau. Okey, kita buat cetakan stensil. Sebenarnya cetakan tu bukan, yang bagi saya bagi contoh tu stensil. Dia ada banyak lagi cetakan. Kalau dulu sekolah rendah awak tu buat cetakan menggunakan batang pisang, ubi kentang. Tetapi di sini kita buat menggunakan alat dan bahan yang berbeza. Tapi masih lagi mengekalkan kaedah dan teknik yang sama. Okey, itu pengetahuan yang awak kena tahu. Tentang apa hari ni? Tentang apa di bawah perkembangan seni visual? Okey, tajuknya sejarah dan apresiasi seni. Kita belajar dulu iaitu seni halus. Seni halus ni apa dia? Itu dia lah lukisan, catan, arca, cetakan. Okey, boleh faham? Cikgu awak, cikgu harap awak semua boleh faham, pelajar semua boleh faham. Okey, lepas tu tentang apa lagi yang kita kena tahu? Okey, tentang pertumbuhan dan persatuan. Okey, manusia ni dia sebenarnya bila dia nak buat aktiviti, yang pertama sekali dia ada idea nak buat benda tu. Kemudian dia nak cari kawan. Mari kita buat sama-sama. Seronok tak seronok buat seorang-seorang. Okey. Jadi dia pun ajak kawan. Bila ajak kawan tu dah berkawan-kawan dah ramai. Kemudian mereka, oh mari kita tubuh kita buat persatuan kita sendiri. Kita buat persatuan kita sendiri. Jadi mereka pun buat persatuan. Okey. Bila buat persatuan ni ingatlah tubuhan dua persatuan ni melibatkan orang yang bukan individu, ramai. Dia ada pengerusi dia. Dia ada ahli jawatankuasa dia. Dia ada perancangan aktiviti dia. Dia ada aktiviti dia. Kalau persatuan tu hebat, dia ada rumah kelab dia sendiri. Dia ada tempat dia buat aktiviti dia sendiri. Jadi, tumbuhan dan persatuan ini pun satu benda yang awak kena tahu juga. Bila kita belajar tentang perkembangan seni visual di Malaysia. Sebab tu, saya dedahkan awak dengan Penang Impressionist Society. Penang Impressionist Society Pulau Pinang. Impressionist Society ni mengapa di Pulau Pinang? Mengapa di Pulau Pinang benda ni berlaku? Tak berlaku di Perak ke, di Pahang ke, di Perlis ke, Kedah ke? Sebaliknya, pertubuhan dan persatuan ni dia bermula di Pulau Pinang dulu. Okey, sebab seperti yang cikgu ceritakan dahulu, pertama sekali adalah orang yang menjalankan aktiviti ini bukanlah orang tempatan. Orang tempatan ini datang kemudian. Ini adalah aktiviti yang dimulakan oleh orang-orang barat. Orang-orang daripada yang bukan duduk di Malaysia, yang datang daripada Malaysia, datang ke sini atas urusan kerja. Awak boleh tengoklah, saya dah cerita dah dulu secara panjang lebar berkaitan dengan benda ini. Okey, selepas itu untuk nak memajukan lagi, nak memastikan bidang seni ini tidak mati dan berkembang dan berkembang dan berkembang, beberapa institusi seni ditubuhkan. Okey, ingat kalau tadi setakat pertubuhan dan persatuan, sekarang ni lebih besar mereka buat institusi pula. Tujuannya tidak lain tidak bukan adalah untuk nak melahirkan karyawan-karyawan seni, orang yang ada ilmu tentang seni, orang yang boleh bercerita tentang seni, orang yang boleh buat karya seni melalui institusi ini sebagai dia punya landasan dia. Okey, sebab tu kalau kita belajar dalam 2 minggu lepas, ada institusi seperti Sultan Idris Training College SITC yang ditubuhkan pada 1922 oleh tujuannya ialah untuk melatih guru-guru seni Melayu dalam seni lukis dan pertukangan tangan, anyaman dan kerja kayu. Ini adalah merupakan asas dia. Kemudian lepas tu daripada SITC pergi pula STTI. STTI ni ialah dia special sikit, Specialist Teachers Training Institute. Kalau tadi dia belajar dari A sampai B, sekarang dia sambung C sampai D lagi. Dia professionalkan diri dia.
Dan di sini dia belajar tentang sejarah dan apresiasi seni. Ingat ya, sejarah dan apresiasi seni ini bukan awak saja belajar. Tokoh-tokoh dulu-dulu pun belajar. Kalau dia tak belajar tentang sejarah dan apresiasi seni, dia tak boleh nak bercerita tentang sesuatu karya itu. Dia tidak ada knowledge, tidak ada pengetahuan dari segi apa sentuhan-sentuhan karyawan-karyawan yang ada. Dia tak boleh nak bercerita. Jadi bila dia ada art knowledge ataupun pengetahuan tentang seni secara tidak langsung, pertama sekali, dia akan tahu apa yang harus diceritakan. Yang kedua, sambungan dia tentang apa. Yang ketiga, apa yang dia boleh tokok tambah lagi. Bila dia belajar tentang sejarah dan apresiasi seni, kemudian ditambah lagi idea-idea moden dalam pendidikan seni, dalam pendidikan moden dan rekaan kreatif. Sebab tu kalau kita tengok hari ini, dah ada macam-macam dah yang berkaitan seni yang boleh kita tengok di media cetak dan media elektronik. Okey, kemudian dikukuhkan lagi, disambungkan lagi dengan penubuhan ITM. ITM ni dia tempat di mana orang-orang yang nak belajar seni boleh sambung ke sana, peringkat diploma dan ijazah dan juga sarjana, diploma, sarjana muda dan juga sarjana. Dan mana mereka ini lahir sebagai tokoh-tokoh yang memperjuangkan seni, mempopularkan seni, memartabatkan seni, mengajar seni. Tokoh-tokoh ataupun pelajar-pelajar yang belajar di UIT, di ITM. Sekarang ni UITM. Kemudian bila mereka ini keluar, mereka juga terus menghambakan diri mereka dalam bidang seni dengan menjadi pelukis-pelukis ataupun pencatan-pencatan ataupun pengarca-pengarca ataupun mereka yang membuat cetakan berdasarkan ilmu yang mereka belajar di UITM ataupun di ITM. Okey, lepas tu bila dah habis, mereka pergi ke tempat-tempat lain pula. Sebab tu ada penubuhan Jabatan Seni di USM. Jadi mereka-mereka yang keluaran daripada UITM tadi ni, okey, minta kerja dengan USM pula sebagai pusyarah seni di Jabatan Seni. Kemudian pada hari ini kita tengok banyak dah mereka-mereka lulusan-lulusan daripada institusi seni ini, okey, menjadikan ianya sebagai career mereka, bidang pekerjaan mereka, sama ada bekerja sendiri ataupun bekerja dengan institusi tertentu ataupun dengan company-company ataupun syarikat-syarikat ataupun institusi swasta. Contohnya, institusi swasta yang ada ialah Institut Lim Kok Wing. Lim Kok Wing tu kita tengok macam mana dia berjaya melahirkan graduan-graduan yang mempunyai pengetahuan seni yang tinggi sehingga mampu untuk menjadikan ianya sebagai satu industri. Industri ya. Industri ni ialah kita buat karya seni tu, kemudian kita buat bagi betul-betul nampak menarik, cantik dan sebagainya menggunakan pengetahuan seni yang kita ada dari segi sejarah dan apresiasi seni, bahasa seni visual, ditambah lagi dengan knowledge tentang apps-apps yang berkaitan dengan seni. Hari inilah kalau kita tengok ada macam-macam perisian-perisian berkaitan dengan seni. Kemudian mereka buat, kemudian mereka boleh jana benda tu jadi satu industri dan mereka jual. Contohnya macam Upin dan Ipin, kita tengok kan, Upin dan Ipin tu itu merupakan satu karya produk seni yang dihasilkan oleh mereka yang ada pengetahuan tentang seni. Mereka belajar tentang sejarah seni, belajar tentang bahasa seni visual, mereka sambung lagi belajar sehingga ke tempat yang tertinggi. Lepas tu mereka belajar tentang perisian seni, perisian-perisian yang boleh mereka gunakan untuk nak menghasilkan sesuatu karya seni itu jadi hidup, bergerak dan boleh dijual dan sebagainya. Okey, jadi kita tengok di sini
institusi ini merupakan satu institusi yang tidak mati dan semakin berkembang sehingga hari ini keluarannya boleh menubuhkan industri keluaran daripada institusi ini, ya, orang yang belajar di tak kira lah belajar di SIT di apa ni UPSI ke ataupun SITC ke, belajar di specialist teachers training STI ke, atau belajar di UITM ke, ITM ke, ataupun belajar di USM ke, di Lim Kok Wai ke, dan sebagainya. Yang pasti keluaran-keluaran di belakang sini, mereka tahu macam mana mereka nak nak menghasilkan menjana pekerjaan untuk mereka sendiri. Okey, ya. Kemudian kita lihat sikit tentang tokoh-tokoh seni halus. Sebab tu kita belajar tentang Abdullah Arif, Yong Man Seng, Chuah Tian Teng dan sebagainya. Tokoh-tokoh seni halus, kalau awak nak pergi dengan lebih jauh, awak boleh lihat pada muka surat, pada buku teks awak muka surat 4 dan muka surat 5 tu, ada tokoh-tokoh seni, termasuklah tokoh-tokoh seni halus tempatan, tokoh-tokoh seni halus tempatan, okey, ya, didetailkan di sini. Okey, kita pergi lagi. Okey, tahu tentang apa, faham tentang benda tersebut, boleh buat eksplorasi tentang benda tersebut, maka awak akan ada idea. Idea ni penting. Ingat, ya, idea ni adalah hasil daripada kita punya kotak fikir kita, pemikiran kita, otak kita. Okey. Datang melalui apa? Pengalaman visual kita. Sama ada kita melihat, kita tengok, ting, ada idea. Ataupun kita baca. Okey, ada idea. Oh, begini rupanya. Ataupun melalui pengalaman kita. Kita pernah mengalami benda-benda yang sebegini. Contohnya, api itu panas. Macam mana kita tahu panas? Sebab kita pernah kena api. Jadi idea kita, jangan main api. Panas, saya terbakar. Okey, ya? Idea ini adalah merupakan sesuatu yang datang apabila kita dah tahu, kita dah faham, kita boleh buat eksplorasi, kita dah ada pengalaman tentang tersebut, dah tambah lagi untuk idea. Banyak benda yang boleh kita jadikan dia sebagai rujukan kita untuk idea ni, ya. Meja cetak, semua macam-macam tu adalah merupakan benda-benda yang boleh memberi kepada kita idea. Melalui perbualan kita dengan kawan-kawan, idea. Tapi basicnya tadilah, tahu, faham, boleh buat eksplorasi dan boleh menghasilkan sesuatu benda dan bercerita. Dari mana datang benda tu? Daripada idea kita. Idea daripada mana? Daripada pengetahuan kita, orang bercerita, pengalaman kita, daripada perbualan kita, daripada pengalaman visual kita, iaitu pengalaman visual ni adalah kita melihat sesuatu benda. Okey, idea, itu namanya idea. Okey, ya. Bila dah ada idea, okey, mainlah apa-apa masalah pun. Boleh kita atasi. Okey, ya. Sebab apa? Tujuan kita untuk nak menjadikan kita ni lebih profesional, pandai, diuji adalah melalui masalah-masalah yang datang. Okey, katakan, dalam kehidupan seharian kita, okey, nak belajar secara PDPR ni, pengajaran dan pembelajaran dari rumah ni, banyak masalah yang akan berlaku. Masalah di pihak guru yang nak mengajar, masalah di pihak pelajar yang nak menerima pelajaran tersebut. Tapi melalui idea kita, pengetahuan kita, pengalaman kita, pengalaman visual kita, bacaan kita dan sebagainya, kita tahu macam mana nak atasi masalah ini. Itu pentingnya kita kena tahu tentang sesuatu benda itu. Okey? Masalah yang pertama ialah masalah kita nak menerima pelajaran daripada cikgu. Okey, ya? Kita tidak ada alat. Tidak ada alat. Cikgu nak bagi bahan, tapi alat yang kita nak terima tak ada. Okey, sebagai seorang yang berkehendak, kita akan
fikir macam mana nak selesai masalah ini. Okey ya, tapi tidak boleh lari daripada penggunaan wang ringgit. Sebab benda-benda yang elektronik ni kita kena beli, tak boleh buat. Kita boleh buat sendiri, kita buatlah pakai kayu ke, rantin ke, apa benda kan, tapi tak boleh buat. Okey, cari di pasaran yang ada gadget-gadget yang murah yang boleh menampung data untuk kita belajar. Selesailah masalah tu. Kemudian cikgu, okey, macam mana nak mengajar budak, bagi budak boleh nampak kita, boleh nampak isi pelajaran kita. Okey cikgu, melalui pengetahuan cikgu, kefahaman cikgu tentang media, kemudian melalui apa benda yang berkaitan dengan elektronik yang cikgu tahu sikit-sikit. Okey, hasilnya tu dah lah yang kita dah jumpa hari ni lah ni. Okey, awak boleh nampak muka cikgu, awak boleh nampak apa yang cikgu nak sampaikan, awak boleh baca. Bila awak dah boleh baca, sebab awak dah ada satu ada panca indera visual yang hebat, awak boleh tengok, boleh baca, awak akan dapat ilmu tu. Cuma kalau awak tak buka dan awak tak baca, itu masalahnya. Bila cikgu hantar, awak tak buka, dia kena buka. Bila cikgu bagi tahu, okey, scan-scan jam, cikgu akan hantar untuk pelajaran hari ini. Okey, awak pun buka, buka, kemudian awak tengok, awak dengar. Bila awak dengar, awak akan dapat lah. Okey, jadi idea tu akan ada, bolehlah selesaikan masalah. Cikgu yang bermasalah untuk nak mengajar awak pun, cikgu guna kaedah ni, dah boleh selesai masalah. Awak boleh belajar macam biasa, lagi bagus lah, tak ada gangguan. Kalau di sekolah, kiri kanan, depan belakang orang kacau. Dengan apa ni, masalah apa ni, pergaulan lah, kemudian masalah gangguan lah, kemudian menimbulkan masalah disiplin dan sebagainya. Cikgu panggil, cikgu tanya, cikgu cikgu soal, macam-macam lah. Jadi sekarang ni duduk di rumah saja. Okey ya. Jadi masalah berkaitan dengan pelajaran dah semakin berkurangan. Saya rasa lebih baik lah kalau awak belajar sebegini, ya, duduk, awak dengar, kemudian awak buat catatan, kemudian awak simpan catatan tersebut. Sebab apa? Yang pertama sekali, kita sebagai manusia kena ada catatan. Tu yang tadi cikgu beritahu tu, tahu tentang apa? Okey, tentang seni halus. Awak catat seni halus tu apa dia? Ada 4. Okay, catatlah. Buku awak ada kan? Sebab manusia ni dia mudah lupa. Dia dengar, lepas tu dia, bila dia keluar nanti, dia berjumpa dengan benda lain, yang tadi dia akan lupa. Tapi kalau ada catatan, bila cikgu tanya, dia boleh buka balik, tengok balik, dia ingat balik. Tentang apa ni? Pertumbuhan dan persatuan seni. Apa benda? Sebelum merdeka, selepas merdeka. Okey, kemudian institusi seni. Institusi seni. Ada berapa institusi seni? First, apa dia? Lepas tu, second, apa dia? Buatlah catatan. Buat nota ringkas, bagi cantik-cantik. Guna pen berbagai warna. Seni, nama pun seni, buku seni. Bagi cantik. Okey, kemudian yang seterusnya berkaitan dengan tokoh-tokoh seni halus. Siapa yang dikatakan tokoh tu? Orang yang menyumbang kepada perkembangan seni halus ni tokoh lah. Orang kenal dia. Kemudian tokoh-tokoh tempatan, siapa dia? Benda-benda ni sebenarnya awak akan dapat bila awak belajar. Kemudian bila awak belajar, awak nak kukuhkan lagi pengetahuan agar tidak lupa, catatlah sikit guna buku seni yang ada. Okey? Itu aktiviti-aktiviti yang awak boleh buat bila awak belajar. Okey? Okey, kita pergi lagi. Problem, masalah. Okey, cikgu nak bagi satu masalah untuk awak. Sebab apa? Kalau tidak ada masalah, kita tidak akan tahu sejauh mana kita dah menguasai benda-benda yang diajar. Tapi bila kita diberi masalah, kita boleh jawab dengan betul, boleh buat dengan betul, bermakna kata, yes, aku memang dah tahu, aku memang dah boleh, aku memang dah pandai. Cikgu tahu memang pelajar-pelajar di depan saya ni adalah pelajar-pelajar yang hebat. Pelajar-pelajar yang macam mana? Hebat, bagus. Pelajar-pelajar yang penuh motivasi untuk belajar. Setiap minggu, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat,
Tunggu saja. Tunggu cikgu mengajar. Tunggu cikgu masuk bahan. Okey? Nak belajar. Syabas, tahniah. InsyaAllah. Bila kita buat peperiksaan nanti, walaupun awak tidak berjumpa dengan cikgu, tengok cikgu macam ni saja, tapi awak akan melalui apa yang cikgu sampaikan, itu yang penting. Dan awak boleh jawab dalam peperiksaan nanti, ya. Okey. Okey, di sini cikgu paparkan satu link, ya. Link ni di dalamnya nanti awak boleh klik, awak boleh klik, awak boleh bawa, awak boleh klik atas link ni. Okey, link ni akan membawa awak terus pergi ke satu form, Google form yang berkaitan dengan soalan-soalan problem yang cikgu bagi tadi ni. Okey, ya, untuk untuk yang hari ini cikgu bagi ni, cikgu fokuskan kepada aras awak tahu dan awak faham. Cukuplah tahu dan faham dulu. Tahu siapa, faham apa benda yang dia buat. Okey, ya. Kemudian awak boleh jawab. Kemudian kalau awak salah, awak boleh jawab lagi sampai betul. Okey, ya. Sebab untuk latihan yang cikgu bagi hari ini ni, bila awak jawab saja, dia akan terus keluar jawapan. Betul. Okey, ya. Kemudian awak akan selesaikan lebih kurang 10 soalan saja. Tak banyak, ah. Cikgu bagi 10 soalan saja. Okey, ini soalannya berkaitan dengan tahu dan faham. Awak tahu, awak faham. Kemudian awak tengok soalan, awak fikirkan balik. Kalau awak rasa macam dengan tidak tahu, awak boleh buka balik. Apa yang saya dah ajar pada minggu lepas, hantaran minggu lepas, tengok balik. Tengok balik situ. Rujuk balik situ. Okey, ya. Ini aras yang paling mudah. Okey, mungkin lepas ni, cikgu nak kukuhkan lagi kefahaman awak tu, cikgu akan bagi satu format buku scrap. Awak akan buat buku scrap. Buku scrap tu mungkin di situ ada tajuk, cikgu akan bagi. Lepas tu cikgu akan bagi isi kandungan, apa yang perlu kita masukkan dalam buku scrap tersebut. Lepas tu awak akan cari bahan melalui eksplorasi awak. Awak akan masukkan bahan-bahan tersebut dalam buku scrap tersebut. Lepas tu tulis sikit berkaitan dengan bahan tersebut. Dan sudah habis, penutup lalu tamat. Okey, ya. Jadi itu juga merupakan salah satu daripada kaedah aktiviti yang boleh kita buat. Ataupun kita boleh buat karya, buatkan karya. Okey, cikgu tak nak buka link ni sebab cikgu biasalah peperiksaan, kan. Bila kita nak uji, mana boleh kita buka soalan tunjuk dekat pelajar. Cikgu akan letak soalan di meja, pelajar buka sendiri lah nanti, ya. Bila cikgu kata, okey, pelajar boleh mula jawab sekarang, awak pun boleh buka lah. Okey, jadi yang kes yang sama lah sini, ya. Bila habis belajar nanti, barulah awak buka. Cikgu tak nak buka lagi di sini. Nanti soalan tu tak rahsia lagi lah. Istilah sulit tu dah tak ada lah. Sedangkan ianya sulit. Okey, ya. Tapi jangan bimbang. Soalannya mudah-mudah saja. Okey, ya. Okey, sekian. Terima kasih. Harapan cikgu pelajar-pelajar boleh menyelesaikan soalan tersebut dengan jayanya, dan semoga awak semua boleh memahami apa yang cikgu ajar pada minggu pertama dan kedua melalui aktiviti soalan ini, ya. Kalau awak jawab betul 10/10, bermaksud awak dah menguasai. Okey, ya. Dan seterusnya nanti kita akan masuk kepada tajuk yang masih lagi di bawah tajuk perkembangan seni visual di Malaysia. Cikgu akan dedahkan awak pula kepada dua benda lagi, iaitu seni kerah dan juga seni reka. Okey, sekian. Terima kasih.